بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wa htada bi bi sunnatihi la yawmiddin amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pelajar Para pencinta ilmu Para pencinta Al-Quran dan Sunnah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada pagi yang ceria ini 30 hari bulan 9 2024 bersama dengan 26 Rabiul Awal 46 kita dapat meneruskan pengajian kita dalam tafsir surah Al-Maidah surah yang kelima juzu yang keenam ayat yang kita akan baca ayat 42 dan 43 apa ada dalam ayat ini ayat ini masih lagi sambungan cerita dari ayat 41 iaitu Allah Taala nyatakan sifat Yahudi sama'un lil kadib suka dengar pendustaan benda bohong benda karu Orang Kelantan kata benda belawa, Yahudi akan taja selalu. Ha, sebab dia nak porak perandakan masyarakat Islam. Itu khija buat Yahudi. Kemudian mereka tidak menerima hukum yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam secara baik. Dia terima kalau betul dengan nafsu dia. Kebetulan hukum Islam tu kena dengan hawa nafsu dia, ah ha, terima lalu. Kalau hukum yang belagang, tak berlaku lagi Reject nah, Ini kita kata ini perangai buruk yang terburuk Yang ada dalam Yahudi Yang Allah nyatakan di sini Jangan kamu tiru Jangan buat perangai supaya dia Dia jahat Kamu jangan jadi penjahat sama Dia buruk perangai Kamu jangan buruk sama Sebab apa? Mereka juga ada kitab Taurah Tapi memutar belikkan isi kandungan Taurah jadi kita jadi ulama Islam jangan belajar Quran pergi buta belik Quran dia pagi tunggang Quran untuk mencari habuan dunia wal iaz billah kita minta berlindung Allah taala daripada sifat yang buruk dan keji ini. Baik para jemaah. Kita mula dengan bacaan ayat pelajar-pelajar yang ada tafsir pimpinan Ar-Rahman edisi Jawi muka surat 208. 208 ayat 42 dan ayat 43 biiznillah ya azza wajalla A'udzu <Sessizuk> billahi minasy syaithanir rajim Sam'auna lil kadhibi akkaluna lis فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين dua ayat pun parok dia panggil. Ha, dua ayat yang tapi parok. Main dengan Yahudi. Main dengan tak dengar kata kerah pala ni. Ya Allah Tuhan selamatkan kami daripada perangai buruk. Yang ditunjukkan oleh Ahlul Kitab. Yahudi dengan Nasara. Dua perangai yang buruk yang cukup menakutkan kita ini. Para jemaah Islam, para jemaah sekalian kita kata na'udzubillah. Minal khuzlan kita minta berlindung Allah Ta'ala daripada Allah biarkan kita terumbang ambing tak tahu nak pergi mana macam kambing kehilangan kemala ataupun apa saja gambaran-gambaran buruk yang boleh kita buat tengok terjemahan ayat sam'auna lil kadhibi akaluna lis suh <San -tikon> mereka puak-puak yahudi itu sangat suka mendengar berita-berita dusta kalau benda bohong Ah, buka telinga selalu. Buka telinga selalu. Akaluna lisuhti dan sangat suka makan segala yang haram, riba, Resuah. gapo benda buruk-buruk ni, ai selalu dia. kita jangan jadi perangai buruk lagi ni wey. Bahasa jenis minak tak kena tepat. Baik, kita tengok munasabah. Munasabahaya tengok dalam ayat yang lepas lagi Allah Taala ada sebut ha? dalam ayat 41 Allah Taala sebut perangai Yahudi wa minal ladzina hadu sam'una lilkazib sam'una liqaumin akharina lam ya'tu suka benar puak dia tu dengar benda-benda palsu gosip-gosip buruk desa desus yang boleh menjatuhkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu perangai Yahudi Kemudian Allah ulang sekali lagi di sini. Sama'una lilkazibi akaluna lis-suh. jadi di sini Allah Taala jelaskan sekali lagi perangan buruk Yahudi itu suka dengar yang buruk-buruk. Kemudian akaluna lis ti suka makan benda haram. Munasabah ayat ini kepala ayat ini dengan ayat dengan ayat yang lepas apa dia munasabah? Tengok tengok kitab. Lama zakar subhanahu ma yadkhulu fi azanihim wa qulubihim al kalam. Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang lepas 41 dan awal ayat ini juga. Dia ulang sekali lagi. Si Pak Yahudi ini suka memasukkan ke dalam telinga dia, ke dalam hati dia, perkataan-perkataan keji, buruk, fitnah, provokasi dan jahat. Maka Allah Ta'ala bawa pula pada kita di sini. Akaluna Ada tambah. Tambah satu lagi. Iaitulah mereka bukan sakat sumbak dalam telinga. Dalam mulut pun sumbak yang haram. Ay atba'a zalika bi zikri ma yadkhulu fi afwahim. Apa yang masuk dalam perut mereka. Dalam peluk dalam mulut mereka. Wa butunihim minat ta'am. Dan dalam perut mereka. Makanan haram. Wahuma ghiza'ani khabisan dua-dua sumbatan ini yang jelek, keji, celaka belaka. jadi sama ada sumbat dalam telinga, perkara yang buruk ataupun sumbat dalam mulut makanan yang haram wal iaz billah. Baik, kita undur semula ke belakang mencari tafsir. Ha, cari tafsir. Sama'un lil-kazib. Yahudi ay inna haula il Yahud. pua Yahudi itu alladzina wasaftu lak. Allah kata Yahudi ha, aku dah sifatkan dia Kepadamu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam sam'una lil batil. Nah, suka dengar benda batil. Suka benda benda karut Suka suka dengar provokasi. Gosik-gosik, apa sajalah yang penting benda karut-karut, mustajibuna lahu dan mereka cepat menerima. Dengar benda karut terima selalu. Lepas terima tanpa tabayun, tanpa penjelasan, sebarkan. Tujuan dia nak porak perandakan negara Islam, umat Islam. Di antara ah tanda ni, di antara kata-kata buruk mereka Muhammadun laisa bin Nabi. eh, Muhammad tu bukan Abi, tu. Hey, nabi, pengembala kambing Mekah tu. Eh mengaku nabi. Ah. Atau di antara perkataan buruk mereka, hukuman zina tak ada dalam kitab Taurat kecuali conteng muka, ambil arang, hitamkan muka, buat arak, orang panggil arak ni maknanya buat ronda dalam bandar. Itu je lah. Lain-lain tak ada. Nah, ini semua ni perkataan-perkataan buruk, tak sekir lagi lah hak lain tu. Hak dia kata unzir anak Tuhan lah, dia tak masuk neraka ketika di berapa hari orang lain tak masuk surga kita di puak dia itu banyak senarai-senarai lah, kekarutan mereka sangat panjang kemudian sifat yang kedua ah, tanda ni sifat yang kedua dalam ayat ini akaluna li suhti mereka suka makan benda haram Allahu akbar apa dia benda haram tengok dia senarai pendekkan dalam kitab kita ni dalam tafsir ada senarai benda haram yang dibuat oleh puak-puak kapi, puak-puak Yahudi ini di antara. Banyak makan benda haram. Apa benda haram? Mereka suka makan rasuah. Oh, dalam bak rasuah, Yahudi. Kepala pengak. Hmm. Riba. Dia kapitalis kok dia ni. Dia penindas dia panggil ni. Uh, menghalalkan hasil pelacuran. Dia ambil hamba-hamba, dia lacurkan. Lui boleh ambil. Satu lagi dia panggil asbul asbul fahl. Asbul fahl ni eh uh, jenis ambil upah ambil upah mentu benih. Ha. Kita nak cerita payah budak. Tanda ajalah. Di antara lagi hasil arak. Oh, dia jual arak. Hasil bangkai. Boleh juga jual bangkai pun. Hulwanul kahin Upoh menunjum Tilik nasi Istiqjar fil ma'asi Menganjurkan Tepak maksiat Oh dia ni yang ni Kau kena buat maksiat ke apa Dia Yahudi Dia akan sewa dewan lah Sewa peralatan nah, Ini ini di antara contoh-contoh Tuan-tuan dan puan-puan Kena jauhi sifat ini ini setengah orang ni. Kenapa bagi sewa dewan kau popok nak melopak? Hai cari duit bos. Sedap jawab cari duit bos. Duit buat tu duit kamu dapat sewa tu haram. Sebab kita tahu orang pergi buat maksiat situ. Hei, sedap dia jawab. Cari duit bos. Cari duit bos duit haram buat berapa? Ha, dia banyak itulah di antara senarai. Allah yang pentingnya mereka ni akaluna lisuhti suka dengar benda buruk dan suka makan benda haram apa saja sumber haram mari ikut yahudi lah belaka tu oh, pelacuran lah apa, apa benda skema-skema yang yang dibuat ni kita kata ini di antara senarai pendek yang ada pada yahudi yang dicela oleh Allah azza wajalla dalam ayat ini akaluna lisuh makan benda buruk para jemaah sekalian tanda sini benda buruk ni dua kategori. Satu ain dia tu buruk. Macam-macam arak apa ni bangkai babi bab satu ni itu dipanggil ain zak dia tu. Satu lagi sifat ayam semelih. Tapi pergi beli dengan duit judi. Beli duit dengan duit riba, duit rasuah, haram juga. Jadi kita kena kata dua-dua tu pemakan haram sama ada memakan dengan benda tu haram. Kalau babi ni semelih 10 kali pun, takbir dengan mikropo pun, baca bismillah tak jadi. Tak jadi halal. Tak. Ataupun benda tu asalnya halal tapi beli pergi beli dengan duit haram, maka dia termasuk dalam makan benda batil. Na'udzubillah. Duit halal. Ayam halal tapi gismelih untuk berhalal Bismillah bukan lain daripada nama Allah taala. Untuk kubu-kubu kau apa benda? Haram juga makan. Jadi banyaklah kategori nak jadi haram tu dia banyak-banyak orang panggil banyak layer, banyak lapis. Ha, boleh pergi. Baik. Kita pindah kepada tajuk lain pula. Fa in ja'u ka fahkum bainahum aw aridunhum Maka oleh itu Kalau mereka datang kepada kamu Tengok ni Yahudi Dia panggil Ahlul Zimmah Ahlul Ki Atul kita. Yahudi ni ada dua Satu dia panggil Ahlul Zimmah Yang duduk dengan sekali dengan kita Yang duduk buat perdamaian dengan kita Satu lagi Yahudi Hak-hak Lain kita, Hak ni hak duduk sekali ni. Kalau dia mari jumpa Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilih ihtikam nak cari hukum yang berlaku di kalangan mereka falaka an tahkum bainahum in syi. Ah boleh lah terima dia sebagai sebagai orang yang panggil hukum au a'rid anhum ataupun engkau tinggalkan mereka atau berpaling dari mereka. Mutasir, ha, tasyamik kis. Ah. Isu ni awak bisa sadinya tok guru Yahudi mu, ha, boleh juga. Ha. Fal khiyaru ilayka fi zalik. Maka pilihan di tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyelesaikan masalah. Nak terima ke tak terima? Fahum la yaqsiduna bi tahakumi ilayka tibul haq. Ingat molek. Sana Allah Taala kepada Nabi, puo-po -pu Yahudi ni mari jumpa Nabi bukan nak cari benar. Nak cari yang lebih ringan nak memenuhi kehendak awal nafsu. Ha, dia mari jumpa Nabi. Eh dia kata kok-kok lah. Ada dalam Quran tu lebih lebih ringan daripada Taurat. Orang okay, panggil mari. Inilah inilah manusia karut. Manusia karu. Ha. Uh, manusia karut. Maknanya dia mari cari hukum lebih ringan. Dia kata dalam Taurat rejam. Dalam Quran ada ke undang-undang lain. Dia mari jumpa Nabi. Lepas tu ada ayat yang lepas dia pesan tu. Tengok dalam ayat yang lepas. Dia kata apa? Uh, ya quluna in utitum fakhuzuh. Tengok ayat 41. Eh kalau Muhammad kata serupa dengan hak kita nak ni contoh muka ya orang zina ni ambil eh. Ha. Wa illam fazaru. Kalau dia kata rejan juga lari jangan duduk situ. Hai. Mainnya puak Yahudi ni dak agak cetong kita. Kan? Ah ingat moleknya. Baik, untuk penjelasan pelajar-pelajar tengok. Dalam ayat ini khayyarallahu ta'ala rasulahu sallallahu bil hukmi bainal yahud wal 'irab. Dalam ayat ini Allah Taala beri pilihan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bila Yahudi mari sama ada Nabi terima untuk jatuhkan hukuman atau Nabi lepas. Pergi cari pokmu. Ha. Baik. Wahazat takhir. Dengan mulai Pilihan ini. Khas untuk Yahudi bil mu'ahadin. Yang ada perjanjian damai dengan kita. Itu ya. Boleh pilih. Sebab dia tak terikat kuat sangat. Dia cuma dia janji nak damai dengan kita. Fa ahluz zimmah adapun Yahudi zimmi. Tanda itu zimmi ni kafe yang duduk di bawah pemerintahan Islam. Dia duduk di negara kita, ada kerajaan kita, duduk di bawah negara kita. ah, ha. yajibul hukm maka wajib nabi kita kena hukumkan mereka dengan hukum Quran no choice tak ada pilihan ingat dah beza tu tanda sikit tanda sikit pelajar-pelajar beza di antara muahad dengan ahlu zimah. Mu'ahad ni dia duduk kat dia kapi. Dia janji dengan kita nak, nak, nak sekali dengan kita. Tapi dia ada negeri dia. Ha, itu dia panggil Mu'ahad Muzimi Dia duduk di bawah pemerintahan kita, duduk dalam negeri kita. Maknanya undang-undang kita terpakai kepada dia dalam perkara-perkara yang boleh dipakaikan. Ha, jadi orang oh, ni, Nabi tak ada pilihan, Nabi wajib kena kena terima. Yang yang ada pilihan tu untuk ahlul al-mu'ahad tulis al-mu'ahad kafir yang ada perjanjian adapun ahli zimmah kafir dan negeri kita tak ada pilihan tak kira okay lah duduk negeri kita dia ambil undang-undang lain mana boleh duduk di Malaysia ambil undang-undang Filipina no ha, jadi ini kaedah tapi kalau dia orang Filipina mari nak berhukum dengan kita itu kita atas kita pilih baik bagi ahli zimmah yang duduk dalam negara Islam dia kena ikut undang-undang kita kecuali dalam perkara yang diharuskan oleh agama dia. Contohnya. Seperti bai'ul khamri wal khinzir. Dia jual juga, dia makan babi. Kita tak boleh sekat. Cuma kita kena had. Kita kena hadkan dia. Mu nak minum agak, buat tempat khas, mabuk gamemu saja. Jangan capur dengan orang Islam. Kalau orang Islam pergi, jangan benarkan dia masuk. Benar masuk juga aku tutup tempatmu ni Dia nak makan bak satu Tahu bak satu? B-A-B-I itulah bak satu Makanlah mentah kedai lah uh, Boleh Sebab itulah kita tengok di negeri kita ni Negeri Kelantan Apa dia? Uh, arak dijual tapi di tempat khas Bukan jual publik Kedai runci ada arak sengih tu Tidak dibenarkan Alhamdulillah ini satu nikmat Allah Ta'ala beri Dan uh, jadi ni ada setengah, kalau di setengah negeri tu Tak boleh sebut nama negeri ni Eh kedai tujuh jual arak Kedai tujuh jual arak ke Apa kedai lagi hape-hape ni jual arak belakang Jadi hati-hati kita Pekerja-pekerja Islam yang jual arak tu Semua semua yang berkait dengan arak haram belakang Pemeroh arak, pemeroh pembuat arak, peminum arak, penjual arak Nyanyi kan orang Islam lagi tu Sebab itulah sini kita hadkan tempat juara, tempat penjual pun non muslim kafe mu nak mabuk-mabuk pun mu mabuk jangan kacau kita itu dia panggil hak hak dia Allah taala lah bagi rahmat kepada tuan guru Allah irham tuan guru ni amul aziz sepanjang dia mentadbir dia telah jaga negeri ni semampu dia lah hak arak hak tempat orang nak apa ni nak makan babi judi no tak ada tak ada premis judi tak. Dia panggil di bawah PBT, tak ada remi judi. Nak judi, kita cari negeri lain. Dan juga budaya-budaya yang bercanggah dengan sunnah Nabi SAW, banyak telah disekat dengan matinya Tuan Guru. Orang-orang yang duduk di bawah dagu dia, walaupun berduduk berpuluh, berapa tahun duduk, tapi sikit demi sikit, peraturan-peraturan yang dibuat telah diubah. Kita kata, hawla wa la quwwata illa billah. Itu jelah yang kita boleh kata. Tuan-tuan bertanggungjawab di hadapan Allah Azza Wajalla, kalau kerusakan masyarakat ini mari daripada min qibalikum daripada kamu. Orang tua tu dah buat tinggal legasi yang baik tapi mari hak muda-muda ni bangkit tak ira semula buat peraturan sendiri kita kata kita bertanggungjawablah di depan Allah Azza Wajalla, apa yang kita buat. Kullukum ra'in kamu adalah pemerintah wa kullu mas'ulun an ra'iyatihi setiap pemerintah akan dipersoalkan dengan apa yang dia buat. Baiklah, kita beri setakat itu. Sebab tajuk ni berkait dengan pemerintahan ahli zimah, kita masuk. Kalau tidak, kita tak, tak sebut pun cerita-cerita macam ni. Baiklah. Allahul Musta'an. Jadi Allah Ta'ala beri pilih kepada Nabi untuk kafir al-mu'ahad. Ini, ini, ini rojokkan kita dalam kitab Tafsir Al-Munir. Tafsir Al-Munir ni Dr. Wahbah dia faqih. Dia banyak sebut tentang fiqah. Adapun dalam bab kafir zimmi nabi kita kena hukum dengan hukum kita. Ah, baiklah. Tengok ni. Jadi wa in tu'rid anhum falan yadruka shay'a kalau kamu tinggal tak mau jatuhkan hukum kepada ahlu al muahad tadi maka tidak memberi mudarat apa-apa kepada kamu fi amrin din wa dunya sebab dia bukan duduk di bawah pemerintahan kita solid 1%. Tapi kalau ahlu zimah di mana kita kata mesti kita hukum. kalau tidak faudahlah pula. Tak jalan hukuman. dia agama lain. Tak boleh. Macam kita di sini juga. Mahkamah-mahkamah kita ni kena jelaskan bahawa kapir tak kapir. Kalau dia zina atau terlibat dengan orang Islam, kena jai. Kena sebab belaka. tapi undang-undang orang putih ni tak. Dia kapir tak terpakai undang-undang Islam. Walau dia, dia tu ahlu zimah duduk negeri kita. Ini satu kepincangan besar yang ditinggalkan oleh penjajah British wal iazubillah. penjajah British wal iazubillah. Baiklah. Kita bagi pada ayat kita selingan-selingan sisu semasa perlu di perlu dimasukkan supaya tidak jauh kita ni belajar Al-Quran dengan alam realiti. Kalau kamu dah jatuh hukum apa jadi? Ini arhan Allah tengok. Tuhan tak suruh buat kenak pada orang wa in hukum tafhqu bainahum bil qist dan jika engkau menghukum maka hukumlah di antara mereka dengan adil ya kalau menghukum hukum dengan adil ai wa in ikhtarta al hukma bainahum. kalau kamu nak jatuhkan hukum di antara mereka pokok Yahudi kau mari tadi maka hukumlah dengan adil wa in kanu fil haqiqati a'da'an wa zalama walaupun pada dasarnya mereka itu musuh kamu dan banyak kezaliman-kezaliman yang mereka buat kharijina an tariqil adli mereka dah keluar daripada landasan keadilan tapi bagi kamu orang yang beriman bil qisti tetap melakukan adil kelas kenapa Inna Allah yuhibbul muqsitin Inna Allah yuhibbul mufsidin Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala Kerana sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang berlaku adil Dengan musuh pun kena adil dalam bahagian hukum Dengan kawan lagi kena adil Hadis ya. Sebenarnya Nabi SAW An Amrillahi bin Amrin radhiyallahu anhumah Anan Nabi SAW Innal muqsitin inda Allahi ala manabira min nur An yaminir rahmani azza wa jala wakilta yadaihi yamin Alladzina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu Innal muqsitin Orang-orang yang adil dalam pentadbiran Dalam pemerintahan Dalam hukuman adil akan berada di sisi Allah Taala di atas mimbar tempat tinggi daripada cahaya akhirat esok naik ke atas tempat tinggi wa an yaminir rahman di sebelah kanan Allah azza wa jalla wakil <tip> ta yamin siapa dia mereka orang yang boleh duduk di sebelah kanan Allah Taala ni siapa allazina ya'diluna fi hukmihim orang yang adil dalam hukum hakam mereka wa ahlihim adil kepada keluarga mereka tak ngena kalau ada isteri pak bagi keadilan sama dari sudut hak hak zahirnya masalah hati tu cerita lain anak-anak bagi keadilan yang mana perlu bagi beri Jangan anak kita sayang hidup tambah situ anak kita benci senyak-senyak gitu -senyak kawak lagi nama anak la wa ma walu ai makat nahum alaihim wilayah dan beraku adil kepada orang yang di bawah jagaan kita macam anak yatim ke kita jaga harta wakaf ke kita jaga harta pondok ke harta tafis ingat molek jangan pondok buruk tuan syekh pondok duk atas kereta besar-besar atas banglo besar melalui duit derma nak sebab itulah ana sendiri alhamdulillah tuan-tuan doakanlah Supaya kita dapat menjaga pondok kita ni dengan baik Kita kena tengok Kalau dalam tanah pondok Mari anak-anak tuan guru kata Aku nak buat rumah besar sini Manggelo kita kata lelak Tidak akan benarkan Tu degree tepi tu Itu, itu tanah khas Kita beli sendiri Keluarga beli Daripada jiran Barulah dibenarkan buat Sedikit besar daripada pondok biasa Itu je Ini dasar yang kita ada InsyaAllah Harta-harta wakah jangan siapa mari, mari dakwa. Saya ni anak, anak tuan guru. Saya nak buat rumah sini. Kita kata lak. Nak buat, kita beli tanah jiran-jiran ni. Buatlah mengeluh 4 tikak, 5 tikak. Kalau ada duit, dipersilakan. Ha. Oh, itu pondok-pondok orang tua besar, -besar. Itu eh, tak ada, tak ada usah. Mari tengok pondok kecil. Ya. Ada bilik sebuah. Ada dapur. Ada tandas. Ada katil tempat duduk. Alhamdulillah. Lebih luah daripada kubur pada zahirnya lah. Sediakan kubur ni bagi bagi kita yang beriman mad yufsah lahu basar Allah Taala luahkan seluas mata memandang. Alhamdulillah. Pasal tuan-tuan dan puan-puan nak jaga harta wakaf. Nak jaga duit orang, -orang bagi kadang-kadang kita termenung. Takut Allah Taala persoalkan apabila kita tidak terus Ada nah, tengok Allah Taala sebut innal muqsitina Allah ala mi'amir nur. Orang yang adil orang yang telus duduk di atas mimbar pada hari kiamat wa an yaminir rahman di sebelah kanan Allah Subhanahu wa taala siapa dia mereka ya'diluna fi hukmihim adil dalam undang-undang adil kepada keluarga adil kepada orang semua yang dia jaga adil jangan duk mind dia orang sayang kita bagi banyak orang yang tak sayang kita bagi sikit kita kata no tidak sama sekali nak menunggang apa ni duit-duit yang kita jaga duit wakaf ni untuk beli kereta baru ke apa, apa kita kata tidak sama sekali. Ha, berarti lah. Orang lain buat ha, berani nak jumpa Rabbi Allah Taala selakanlah. Hadis ni rawahu Muslim diriwayatkan oleh Imam Muslim. Alhamdulillah. Baik kita pergi pada ayat terakhir. Allahul musta'an, Allah Taala lah bantu sahabat-sahabat kita dalam menguruskan harta masyarakat, harta awam harta-harta wakah infak orang ini supaya sampai kepada sasaran. Biiznillah ya azza wa Ayat 43. Wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum tawratu fiha hukmullah. Summa yatawallawna min ba'di zalik وما أولئك بالمؤمنين dan alangkah hairan bagaimana mereka meminta keputusan hukum pada kamu. Lek je. Yahudi tu. Yahudi yang mu'ahak tadi. Macam mana dia nak minta hukum dengan Nabi. Padahal di sini mereka ada kitab Taurah yang mengandungi hukum Allah. Dah muka temu cahaya ke Taurah. Pergi Taurah lah. Kenapa mari cari Nabi ya? Sallallahu alaihi wasallam. Ha. Kemudian mereka berpaling pula sesudah itu dari hukummu. Ha. Dan sebenarnya bukanlah mereka itu orang yang beriman. Apa cerita ayat ni? Ha, cerita ayat ni macam ayat lepas, ayat 41. Yahudi ni bila dia tengok dalam kitab Taurat dia keras. Orang zina kena jerjam. Dalam hadis yang kita baca sahabat nuzul lepas puak-puak Yahudi ni kata ke ke nabi dia kata oleh kerana hok belanyuk buat benda pelanggaran hukum Taurat ni zina ke tipu orang ke orang okay besar-besar. Jadi kita pun nak nak je buat ni payahlah bos. Habis kita rendahkan hukum, coreng muka, buat agak dalam bandar lepas. Ah, ha, maka datang ayat Quran ini Allah kata kaifa yuhakkimu? Kenapa mereka mari jumpa mu? Dia ada kitab Taurat. Rupa-rupanya mari nak korek-korek ku ada undang-undang Nabi lebih ringan. Itu je. Ha. Habis bila undang dan Quran sama orang-orang yang pernah berkahwin dah ni rejam sampai mati. Apa jadi? Summa yatawallawna min ba'dizal lari orang kata-kata lari celoda tak ada dengar lagi tak? Lari berceludah ni, lari bertempiaran. Ha, luarnya begitu, celodah lah, lari celoda. Lapa lari dah tu? Maknanya, puak-puak Yahudi bila dengar hukum Quran sama dengan Taurat, pauk lari. Ha, no, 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 lak, lak. Oh, kasar je, gok kerah je, gok Quran pun. Lari lah dia. Ha, Allahu Akbar. Ha. La hawla wa la quwata illa billah kita minta belindung Allah Taala daripada sifat buruk ni memilih-milih hukum yang ringan kita ambil yang berat capuk atas kepala orang kita kata la hmm, jangan main wa maulaika bil mu'minin Allah Taala kata ai innahum laysu min al iman buah Yahudi tak beriman dengan Taurat pun dia main dengan Quran pun dia tak terima nak kata apa Kalau mereka beriman tinggallah Taurat mari kepada Quran kalau betul-betul dia beriman pada Taurat, ambil undang-undangnya ada lagi Taurat tu. Sekurang-kurangnya apa nama kamu pak ahlul kitab? Nama kamu ahlul kitab. Tapi kalau dok main yoya gini, dok belako. Tidak belako-lako. Kitab pun ke Taurat pun dok. Quran pun tidak. Jadi dia panggil ahlul ahwa. Itulah pengikut hawa nafsu, bukan pengikut Taurat. Wal iazubillah. Kita minta berlindung dengan Allah azza wajalla daripada perbuatan buruk perbuatan yang keji ini naudzubillah Tamaklah kita kita baik kita mencari lima faedah daripada ayat yang kita baca alhamdulillah Dalam ayat yang mulia ini ayat 42 dengan 43 Allah Taala nyatakan beberapa sifat buruk Yahudi yang cukup berbahaya yang menjadi pedoman uh, untuk kita melalui jalan yang diredai oleh Allah Azza wa Jalla tinggalkan jalan al-maghdubi alaihim golongan yang dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla siapa dia apa Yahudi apa sifat mereka tengok ayat yang pertama tulis sama'una lil -kazib. suka sangat dengar benda bohong Allahu akbar suka dengar kalau dia dengar saja dia simpan dalam kepala otak dia kita kata satu keburukan je suka dengar benda bohong tapi dah naqlul kezib mereka akan pindahkan. Akan sebarkan. Akan tularkan benda bohong tadi. Nah, ini yang ini celakanya. Maka berlakulah apa dia? Berlakulah apa? Berlakulah penyelewengan penyebaran yang cukup dahsyat. Ha. Lianna Allah bayan hazal was. Allah Ta'ala ulang dua kali. Tengok dalam ayat 41. Sama'ulal kezibi. Dalam ayat 42 mari pula sam'una lil Suka benar nah puak Yahudi dengar benda bohong. Di anna Allah akkada bayan hadzal wasf al qabih min Allah Taala nyatakan kepada kita perangai buruk ini perangai Yahudi. Abi untuk kita orang Islam pengajaran. Bagi kita orang Islam pengajaran jangan suka dengar benda bohong, jangan suka benar Jangan suka dengar apa ni benar benda apa benda yang menyelit-melibatkan apa dia uh, agama melibatkan marwah orang, melibatkan apa saja kalau benda bohong? tidak. Lah. Ustaz, tu cerita Yahudi. Kita orang Islam ni lain. Kita baca cerita bohong tapi sayang ke nabi? Kita kata no. Walaupun cerita untuk nabi, tapi kalau bohong tidak sama sekali. Sekarang ni banyak cerita-cerita ni, mai lah anak atas dasar ilmu yang kita dapat. Nah, ilmu yang kita dapat ada sebuah kitab, tuan-tuan tulis kita. Ustaz-ustaz yang ada kitab, yang ada mata, Kacamata mata bahasa Arab. Nama kitab ni Al-Masnu' fi Ma'rifatil Hadisil Maudhu'. Al-Masnu' fi Ma'rifatil Hadisil Maudhu', maknanya satu orang panggil kitab yang menceritakan cara-cara nak kena hadis palsu. Ditulis oleh seorang ulama baru je meninggal nama dia Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah. Masyur Abu Fattah Abu Ghuddah ni apa ni mazhab Hanafi dengan pegangnya dia Maturidi, dia kata apa? Dia kata kalau hadis tak ada sanad, maka tidak ada nilai. Macam mana kita nak nilai dia sahih atau sahih dia tak ada sanad? Macam mana kita nak sandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? di antara perkara Kata Syekh Abdul Abdul Fatah kata apa? Sebahagian daripada cerita-cerita yang tak ada sanak yang sahih ini apa yang dibaca ketika kita melakukan majlis puji Nabi. Majlis mahabbati Rasul, majlis cinta Nabi, sama ada kita baca qasidah atau kita baca apa? Apa dia cerita yang tak betul kata Syekh dengan ini dia kata. Uh, malam uh, kelahiran Nabi itu Dewan Kisra pecah. dia ni kata ni. Insyaqqa iwanu kisra. Pecah. Jatuh 14 bilik. Ha. Huh. Api di negeri Parsi tak pernah padam beribu tahun, padam malam tu. Dia kata apa? Ah, jadi ini dia kata banyak lagi lah cerita-cerita dia nya. Dia kata fa hadzal laisa bisahih. Cerita-cerita pelik lagu ni tak sahih wala yajuz qawluhu wala insyadu tak boleh dok baca walaupun balik cerita nabi nak puji nabi setara mana pun tidak boleh dibaca sebab dia hadis ni tidak sahih dan tak ada sanad hadis palsu jadi banyak lagi hadis yang sahih dalam kitab kita ni alhamdulillah dalam kitab tahzibus sirah contohnya al imam nawawi rahimahullah telah telah bawa kepada kita perkara-perkara hadis cerita-cerita yang sahih tentang uh, mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam kenapa kita cari yang pelik-pelik saya kata wallahu alam itu contoh lah contoh kita kata jangan marah no, nah, kita ni nak no, apa kita ni nak no, nak no, no cinta nabi cinta nabi bawa betul jangan bawa palsu eh nak cinta nabi bawa cerita karut jangan nah, sekarang ni ini, ini dia panggil walaupun ayat ni kepada yahudi tapi kita orang beriman jangan jadi sama'unal kazib suka dengar benda bohong jelaskan kepada masyarakat baiklah Allahul Musta'an. Allah Ta'ala lah bantu. Jangan marah dengan saya. Kalau nak marah-marah pada Syed fatah Fattah Abu Ghuddah, kerana dia yang bongkarkan. Banyak lagi benda lain. Imam Suyuti contohnya dalam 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 kitab dia, Allah, menceritakan tentang bahayanya golongan yang duduk duduk bergendang dalam dalam tempat-tempat yang dalam ibadat. Baiklah. Yang kedua, kita pergi pada yang kedua. Uh, akal sifat Yahudi yang kedua akaluna lisuhti akaluna lisuhti suka makan benda batil ai ak, akal al mal al batil makan benda batil apa dia benda batil tadi kita dah sebut tadi ribanya rasuahnya duit pelacurannya duit araknya duit judinya berapa benda lah yang pentingnya benda batil lah tu ha skemanya kutik remak, kutik remo untuk rumah anak yatim konon-kononnya rumah amal tapi anak tu ada pak dengan mak tapi dipisahkan. Kemudian dia ambil guna nama budak-budak ni rumah hamal untuk kutip derma. Besar-besar dia punya dia punya dana dapat. Sekarang ni baru pecah. Masyarakat kita ni orang yang baik, masya-Allah. Mitaklah derma apa pun bui belaka. Oleh lah saya kata tuan-tuan dan puan-puan, para muhsinin, para apa ni munfiqin orang-orang yang apa ni yang suka infak, Pilih tempat lah nak pagi. Jangan duduk pakai jumpa tabu masuk belakang jangan. Tengok dulu tempat. Ni hodok kita buat iklan dia panggil guna QR. QR code ni kan. Bahaya tu. Gambar-gambar masjid kita. Tapi QR tu orang lain. Ni ramai dah ada orang report ni ustaz. Dia kata hati-hati kalau buat QR code. Kalau ada orang guna di page lain. Contohnya saya iklan kan di page Abu Anah tu. Tiba-tiba kita tengok benda ni duduk di NGO lain cuba scan tengok. Scan dia punya kod tadi. Keluar orang lain. Gambar-gambar kita, kod pergi ke akaun orang lain. Ini sudah berlaku. Ada sahabat-sahabat kita report, dia kata hati-hati orang yang guna QR kod tadi. Dia dia ambil gambar kita, dia tukar di buh dia. Kita pun semangat sangat nak infak ni. Tek, tekan, tak. Approve lalu, 500. 5,000. Oh, happy. Raya aji, geng-geng skema tengok Allah, oh, lima ratus pagi ni, weh sedapnya, nipu. Dia kata apa? hati hatilah lah. Akalu suhti ni suka makan benda haram. Maka kerana itulah kata di para ulama tadabur, man panik tasabal malal haram, siapa cari harta cara haram, pahwa syabahum minal yahud. Dia ni suka Yahudi. Siapa dia makan riba, itu perangai Yahudi. Siapa dia makan rasuah, itu perangai Yahudi. Siapa dia menipu orang, itu perangai Yahudi. Sebab Allah Ta'ala nyatakan mereka ni sifat dia akaluna lisuh. Suka sangat makan benda buruk, makan benda haram. Allahul Musta'an. Tak kira lah. Apa saja pun. Jual atas nama agama ke, jual atas nama apa. Kita kata ni skema-skema ni ada dua versi. Satu skema agama, satu sekali skema hak dunia. Dua-duanya makan teruk belakang. Macam. Ini hari-hari atas wasak. Mitok derma tu, mitok derma ni. Bila kita tanya duduk mana, sini ada dekat dekat kampung awak tak ada ke NGO Islam kenapa pergi cari jauh-jauh ni orang kampung kena ada dia penipu itu tak minta dengan orang lain jadi tuan-tuan jangan jangan masukkan mana-mana duit dalam mana-mana akaun betul kita kenal siapa dia orang tu lagi tak pasti jangan nah, sebab itulah ana bila ana tanggungjawab tolong bantu sahabat-sahabat kita iklan infak kita bertanggungjawab kita sendiri yang jaga tengok uh, apa ni kita yang iklankan sebab benda tu benda tanggungjawab. Orang percaya kepada Abu Anas, dia pakat bagi duit. Rupa-rupanya skema lain, duk, duk, tak ada. Duk tak ada jabe, tak ada guni kat situ. Ya, ya. Alhamdulillah. Setakat yang ada ni, setakat yang anak duduk bantu ni, doa lah tuan-tuan, mudah-mudahan kita selamat daripada ditipu oleh orang. Ya, pada tu lah anak, bila kita dapat duit, tiga, empat ribu untuk wakas sana sini, NGO yang bawa ni, dia kata kita guna-guna minyak, nak gini bukan bukannya murah minyak lah to lah ha, tengok berapa berapa kos benar yang digunakan ha, kalau kata kos benar habis 2000 ha, ambillah lah 2000 kita minta izinlah dengan para penderma Di sebab dia pergi bukannya dia pergi kena kerja tu tapi kalau tak siap-siap lagi ni ada orang mari ustaz saya nak kutip derma untuk pondok berapa nak 30% kita kata rm 30 ringgit aku tak bagi kamu eh mari nak cari makan dengan kutip derma buat apa ha, kita kena telus ada setengah orang ni ambil berapa peratus pengurusan lah macam-macam. Kita kata tuan-tuan, orang bagi bukan nama pengurusan, orang bagi kepada wakaf. Tetapi kalau pengurusan itu diperlukan, memang betul, kos sebenar, insyaAllah bolehlah ambil. Sebab dia buat kerja, kan itu. tapi kalau main peratus-peratus ya, -peratus, dia duduk goyang kaki kat rumah, duduk tanda Facebook ya, buat TikTok ya, lepas itu duduk tunggu peratus, kita kata no. ini banyak dah skema-skema berat ni. Duduk jual Quran di Mekah. Quran tu di Mujamak Malik Pahak harga dia 327 rial. Dia makak dalam iklan dia 90 rial. Sekali dengan pengurusan. Pengurusan apa mu makak 90 rial? Apa pengurusan? Hai pengurusan. Wajak tu senang. Nah, saya nak jual Quran ni 90 ringgit. Siapa nak beli? Ah, ha, orang yang bangun tidur pun tak beli. <laughs> sebab, sebab beli? Sebab beli kerana nak wakah masjid haram. Dia ambil guna duit banyak. Kita kata lah. Jangan duk tipu orang. Apalagi rumah-rumah amal, rumah kebajikan. Semua tu mencari duit belaka. Ha, Baru ni sahabat kita, Mari daripada sebuah negeri jauh, Bila dia pergi tempat dia infak, Sapa-sapa tempat, Tengok pelajar-pelajar duk atas asrama yang buruk, Sebelah tu bang-bang Alpak ada depan tangga, Ada kereta besar depan tangga, Dia tanya, ni rumah siapa? Rumah ustaz. Rumah syar. Ni asrama asrama ha dia duk tayar ni? Ha ni. Kawan tu balik, Dia kata, aku satu set aku tak bagi tipu punya main ikut pisau pasal itulah tuan-tuan nak bagi drama pergi melawat tengok apa ajaran dia apa dia buat ha, oh, ni setengah tempat ni masya Allah kalau kalau mari ni Tok Guru nak masuk masjid ni anak murid duduk atas lutut ni merangkak pergi salah kita kata no itu bukan ajaran Islam tak ada pun sahabat-sahabat Nabi duduk merangkak pergi cari Nabi SAW ha, jadi mengajar ketaksuban akhir sekali tak cukup dengan dengan syekh panggil sayyidi lagi panggil rasulullah lagi panggil dengan panggilan-panggilan ah sekarang baru kita sedar nak gimana Allahu akbar ini ini masalah yang berlaku nasallallahu alafa wal afiyah cukuplah kita beri kepada yang ketiga yang ketiga Allah Taala sebut sini wa in hakam uh, wa in hakam tafahkum bainhum bil qisti kalau menjatuh hukum, hukum dengan adil, dengan benar. Jangan buat benda kosir, benda karu. Ha, ah, tengok di sini Allah Ta'ala sebut. La yajulil insan tidak layak, tidak patut bagi mana manusia pilih-pilih hukum. La. Pilih-pilih hukum tak Orang macam Yahudi kata, oleh kerana boh besar zina, kita coreng muka dia, jangan jangan di, jangan dilontar. Maknanya dalam pilihan tak ada. Mung boleh kamu anak beranak oleh kerana undang-undang Islam ni kata gini, gitulah hukuman. Ha, jangan pilih-pilih Orang panggil pilih kasih Tak boleh Bila berlaku, berlaku Anak seorang bangsawan mencuri Zaman Nabi SAW Orang, orang suruh Usama pergi minta Rengankan hukuman Nabi marah Merah muka Nabi kata Binasa nyomak dulu Apabila orang yang besar-besar mencuri Mereka biarkan Bila orang kecil mencuri Mereka potong tangan Nabi kata Wa'aimullah Demi Allah Kalau Fatimah Kalau Fatimah Fatimah anak Nabi Juru Juru Nah, kalau Fatimah mencuri aku potong tangan dia. I kalau setakat makzuh, so, tak adalah Jadi nabi kita cetak potong tangan budak perempuan walaupun uh, walaupun anak bangsawan. Nauzubillah. Yang keempat. Boleh. Maksudnya yang ketiga supaya tak keliru, yang ketiga ni wajib menjatuhkan hukuman kepada siapa saja jangan pilih-pilih. Yang keempat ni ayat sama. Sebab tu saya ulang sekali lagi. Yang keempat ni innallaha yuhibbul muqsitin. Bunyi ikhsat yang keempat Allah kata Allah Taala suka kepada orang yang adil. Ayat ini al-hasu al iqsad. Ayat ini galakkan supaya kita berlaku adil sebab Allah Taala suka sayang kepada orang adil, mu nak jadi orang yang disayangi oleh Allah berlaku adil. Dalam semua, dalam semua perkara. Dalam hukuman, dalam keadilan, dalam kasih sayang, dalam apa ni kita memilih kawan dalam apa saja mesti berlaku adil. Jangan-jangan jangan buat benda-benda yang tidak baik wal a'yazubillah yang terakhir tengok ayat yang ke-43 kaifa yuhakkimunaka wa indahum at bagaimana mereka nak bagi jumpa nabi minta hukum sedangkan taurat ada di tangan mereka ha? jadi kata ulama yahudi tidak ikhlas yahudi bukan ikhlas dia mari untuk apa dia mari nak minta cari-cari peluang kalau ada yang lebih ringan inilah kita kata penjahat penjahat ni itu perangai dia. Jadi perangai penjahat nak cari hak ringan bukan nak cari hak betul. Wal iaz billah kita minta berlindung dengan Allah Subhanahu Taala. Jadi jangan main. Di kalangan kita ada juga pelajar Yahudi, ada sikit-sikit. Dia talipu 10 orang ustaz nak cari hak mana lebih ringan. Ha. Ada orang talipu dia tak cerdik. Dia kata ustaz, apa hukum sekian-sekian? Kita pun tak tahu apa kita faham. Oh maaflah ustaz, saya tanya dah tiga orang ustaz lain kata boleh. Hai kata dia ni. Yang duduk belajar dengan Yahudi kat perangai. Yahudi mari tanya Nabi sebab bukan nak cari orang yang benar, nak cari yang ringan. Ha, kata kalau awak nak cari orang yang ringan, salah orang lah awak telefon ke Abu Anas. Abu Anas ni orang yang pondok. Ia dituduh oleh orang konservatif lah, primitif lah apa benda. Dia kata dia tak terbuka dia tu tu. Sa, hukuman dia berat daripada orang lain. Kita tak berat. Kita hukum apa yang kita faham daripada nas Quran dengan hadis Nabi SAW Apa daripada disebut oleh para ulama Dia kata apa? Saya bagi saya tak boleh Kalau boleh kita cari ustaz lain Sebab yang akan bertanggungjawab depan Allah Azza wa Jalla esok kita Kalau saya kata boleh orang pergi dengan pandangan kita Habis kata boleh berlaku Boleh, boleh, boleh Jual mah atas talian? Boleh Jual mah tanpa kobak? Boleh Sebab penuh Awak bertanggungjawab depan Tuhan Tapi kita tak nak bertanggungjawab depan Allah kita lari awal-awal lagi supaya kita tidak dipersoalkan di hadapan Allah orang yang percaya kepada kita kita dipertanggungjawabkan naudzubillah maka hati-hati tuan-tuan bila kita duduk di sini Allah Taala sebut supaya kita ni jangan duk memilih hukum yang ringan-ringan kita pilih hukum yang lebih tenang kepada waktu dah hari kata istafti qabl kalbak mutanyo hatimu hak mana rasa lebih tenang bila kita dengar hujah hak ni hujah Quran Oh ni hujah hadis. Oh ni hujah dengan pandangan ulama. Kata Abu Bakar, kata Syafi'i, kata Malik. Oh ni. Hai. Duk ta'wih sana sini. Mimpi tu mimpi orang ni. Cari hadis palsu nak sandar. Kita kata tuan-tuan ada, ada akal. Pilih nak pergi hak mana. Pilih. Ha. Ah. Ni macam-macam. Kita kata kita duk ajar hak Nabi SAW supaya zikir. Zikir yang disayangi oleh Allah Ta'ala empat kalimah. Kata subhanallah. Alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar mari orang lain pula oi ada hadis gini gini nah, nak no, nak no, zikir hu, hu hu ambil jelah tuan tu fikirlah dengan otak sendiri ki nak biko hak nabi ke nak ikut hak takwil yang pelik-pelik bas cakap banyak pun tak guna akhir kali kita dipangkah posta oleh orang dituduh macam-macam kerana nak mempertahankan yang sahih dari nabi kita kata raditu billahi rabba wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya biarlah nak kata-kata tapi kita tetap mempertahankan sunnah Nabi SAW. Jangan cari yang mudah, kita cari yang sahih. Nah, no. tulis yang akhir kata, kita jangan cari yang mudah. Siapa dia cari yang mudah-mudah dari hukum itu syabahun bil Yahud. Yang cari yang sahih, itulah yang diajar oleh Allah dengan Rasulnya SAW. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh